yang kedua, sila ulang bacaan saya dan teruskan daripada surah An-Naba ayat 4 hingga ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Soalan yang ketiga, sila baca dari awal surah Al-Balad ayat 1 hingga ayat 15. Surah Al-Balad. La soalan yang keempat, sila sambung bacaan saya dan teruskan daripada surah Al-Lail ayat 8.